Yeremia bab 38. Sefaca anak Matan, Gedalia anak Pasyur, Yukal anak Selemia, dan Pasyur anak Malkia mendengar perkataan yang disampaikan Yeremia kepada seluruh rakyat. Beginilah firman Tuhan, sesiapa yang tetap tinggal di kota ini akan mati oleh pedang, oleh bencana kebuluran, dan oleh wabak penyakit. Tetapi siapa keluar mendapatkan orang Kasdim akan tetap hidup. Nyawanya akan seperti barang jarahan bagi dirinya sendiri. Dia akan tetap hidup. Beginilah firman Tuhan, kota ini pasti diserahkan ke dalam tangan pasukan Raja Babel yang akan merebutnya. Lalu para pembesar itu berkata kepada raja, "Orang ini harus dihukum mati." Dengan menyampaikan perkataan-perkataan itu, dia mematahkan semangat saki-baki pejuang di kota ini dan seluruh rakyat. Sungguh, orang ini tidak mengikhtiarkan kesejahteraan bagi bangsa ini, melainkan malapetaka. Kata Raja Zedekia, "Baiklah, dia ada dalam kuasamu, kerana raja tidak dapat berbuat apa-apa menentang kamu." Maka mereka mengambil Yeremia dan menurunkannya dengan tali ke dalam perigi milik Malkia, anak raja, yang terletak di pelataran penjagaan. Di perigi itu tidak ada air, hanya lumpur, sehingga Yeremia terperosok ke dalam lumpur. Ebed-Melek, seorang sida-sida bangsa Kus yang tinggal di istana raja, mendengar bahwa Yeremia dimasukkan ke dalam perigi. Pada waktu itu, raja sedang duduk di pintu gerbang Benyamin. Maka keluarlah Ebed-Melek dari istana dan berbicara kepada raja. "Ya Tuanku Raja, mereka itu telah berbuat jahat dalam segala hal yang dilakukan mereka terhadap Nabi Yeremia. Mereka memasukkannya ke dalam perigi. Dia akan mati kelaparan di tempat itu, kerana tidak ada lagi roti di kota." Lalu raja memberikan perintah kepada Ebed-Melek orang Kush itu, "Bawalah 30 orang dari sini, dan angkatlah Nabi Yeremia dari perigi itu sebelum dia mati." Maka Ebed-Melek membawa 30 orang masuk ke dalam istana raja, ke ruang di bawah perbendaharaan. Dari sana diambil mereka pakaian-pakaian usang dan buruk, lalu diturunkan mereka dengan tali kepada Yeremia di dalam perigi itu. Kata Ebed-Melek orang Kus itu kepada Yeremia, "Kepitlah pakaian-pakaian usang dan buruk itu di bawah ketiakmu sebagai ganjal tali." Maka Yeremia pun berbuat demikian. Lalu mereka menarik dan mengangkat Yeremia dari dalam perigi itu dengan tali. Kemudian Yeremia tinggal di pelataran penjagaan itu. Raja Zedekia menyuruh orang untuk membawa Nabi Yeremia menghadap dia di pintu ketiga di bait Tuhan. Kata raja kepada Yeremia, "Aku mau menanyakan sesuatu kepadamu. Jangan sembunyikan apa-apa daripadaku." Jawab Yeremia kepada Zedekia, Apabila aku memberitahukannya kepadamu, bukankah engkau akan menjatuhkan hukuman mati terhadapku? Apabila aku memberikan nasihat kepadamu, engkau tidak akan mendengar aku. Maka Raja Zedekia bersumpah secara diam-diam kepada Yeremia, katanya, "Demi Tuhan yang hidup, yang menjadikan nyawa kita ini, aku tidak akan menjatuhkan hukuman mati atasmu dan tidak akan menyerahkan engkau ke dalam tangan orang yang mengancam nyawamu itu." Kata Yeremia kepada Zedekia, Beginilah firman Tuhan, Allah alam semesta, Allah Israel. Jika engkau mahu keluar menyerah kalah kepada para perwira Raja Babel, maka nyawamu akan terpelihara, dan kota ini tidak akan dibakar habis. Engkau dan keluargamu akan tetap hidup. Tetapi jika engkau tidak mahu keluar menyerah kalah kepada perwira Raja Babel, maka kota ini akan diserahkan ke dalam tangan orang Kasdim dan mereka akan membakarnya habis. Engkau tidak akan terselamat daripada tangan mereka. Kata Raja Zedekia kepada Yeremia, "Aku khawatir kepada orang Yehuda yang telah membelot kepada orang Kasdim. Jangan-jangan aku diserahkan ke dalam tangan mereka, lalu mereka mempermainkan aku." Jawab Yeremia, Mereka tidak akan menyerahkan engkau. Patuhilah Tuhan dalam hal yang kusampaikan kepadamu, maka keadaanmu akan baik dan nyawamu akan terpelihara.
Tetapi jika engkau menolak untuk keluar, inilah firman yang dinyatakan Tuhan kepadaku. Sungguh, semua perempuan yang masih tinggal di istana Raja Yehuda akan digiring keluar menghadap para perwira Raja Babel. Perempuan-perempuan itu akan berkata, engkau dipujuk dan dikalahkan oleh sahabat-sahabatmu. Ketika kakimu terperosok ke dalam lumpur, mereka mundur. Semua istrimu dan anakmu akan digiring keluar ke hadapan orang Kasdim. Engkau sendiri tidak akan terselamat daripada tangan mereka, melainkan akan ditangkap oleh tangan Raja Babel. Dengan demikian engkau akan menyebabkan kota ini dibakar habis. Kata Zedekia kepada Yeremia, jangan beritahu siapa-siapa pun pembicaraan ini, supaya engkau tidak mati. Apabila para pembesar mendengar bahawa aku telah berbicara dengan engkau, lalu mereka mendatangimu dan berkata, beritahulah kami apa yang telah kau katakan kepada raja dan apa yang dikatakan raja kepadamu. Jangan sembunyikan daripada kami, supaya engkau tidak kami bunuh. Maka katakanlah kepada mereka, aku menyampaikan permohonanku kepada raja, supaya aku tidak dikembalikannya ke rumah Yonatan untuk mati di sana. semua pembesar itu memang datang kepada Yeremia dan bertanya kepadanya. Tetapi dia menjawab mereka selaras dengan semua perkataan yang dipesankan raja tadi. Mereka pun berhenti berbicara dengan dia, kerana perkara itu tidak diketahui siapa-siapa pun. Yeremia tinggal di pelataran penjagaan sampai hari Yerusalem ditawan. Yeremia bab 39. Inilah sejarah penawanan Yerusalem. Pada bulan ke-10 dalam tahun ke-9 zaman pemerintahan Zedekia, Raja Yehuda, datanglah Nebukadnezar, Raja Babel, dengan seluruh pasukannya menyerang Yerusalem dan mengepungnya. Lalu pada tahun ke-11 zaman pemerintahan Zedekia, tepatnya pada hari ke-9 bulan ke-4, terbongkarlah tembok kota. Semua perwira Raja Babel masuk lalu menduduki pintu gerbang tengah. Mereka ialah Nergal-Sarezer, Samgar-Nebo, Sarsekim sang ketua juru rasa santapan, Nergal-Sarezer sang kepala tukang ramal, dan semua pembesar Raja Babel yang selebihnya. Apabila Zedekia, Raja Yehuda, dan semua pejuang melihat orang itu, larilah mereka pada waktu malam dari kota, melalui jalan Taman Raja dan pintu gerbang di antara kedua-dua tembok, pergi menuju Araba. Tetapi pasukan orang Kasdim mengejar mereka dan menyusul Zedekia di dataran Yeriko. Mereka menangkapnya dan membawanya ke Ribla di tanah Hamat menghadap Nebukadnezar, Raja Babel. Nebukadnezar pun menjatuhkan hukuman atasnya. Raja Babel menyuruh agar anak-anak Zedekia disembelih di Ribla di hadapan matanya dan semua bangsawan Yehuda dibunuh. Kemudian mata Zedekia dibutakan dan dia dibelenggu dengan rantai gangsa lalu dibawa ke Babel. Orang Kasdim membakar habis istana raja dan rumah rakyat serta merobohkan tembok-tembok Yerusalem. Nebuzaradan, kepala pasukan pengawal, membuang saki-baki rakyat yang masih tinggal di kota, para pembelot yang memihak kepadanya, dan saki-baki rakyat yang masih tinggal ke Babel. Tetapi Nebuzaradan, kepala pasukan pengawal, meninggalkan sebahagian rakyat miskin yang tidak punya apa-apa di tanah Yehuda, dan memberi mereka kebun-kebun anggur, serta ladang-ladang pada waktu itu juga. Nebukadnezar, Raja Babel, memberikan perintah mengenai Yeremia dengan perantaraan Nebuzaradan, kepala pasukan pengawal, demikian. Bawalah dan perhatikanlah dia. Jangan lakukan sesuatu yang buruk terhadapnya, tetapi lakukanlah permintaannya kepadamu. Maka Nebuzaradan, kepala pasukan pengawal, berserta Nebusyazban, ketua sida-sida, Nergal-Sarezer, ketua tukang ramal, dan semua pembesar Raja Babel, mengutus orang untuk mengambil Yeremia daripada pelataran penjagaan. Maka mereka menyerahkan Yeremia kepada Gedalia, anak Ahikam, anak Safan, supaya dia membawanya pulang ke rumahnya.
Maka tinggallah Yeremia dalam kalangan rakyat. Ketika Yeremia masih terkurung di pelataran penjagaan, datanglah firman Tuhan kepadanya demikian. Pergilah dan katakanlah kepada Ebed-Melek orang Kush itu, beginilah firman Tuhan alam semesta, Allah Israel. Sesungguhnya, aku akan melaksanakan firmanku terhadap kota ini demi kesusahannya, bukan kebaikannya. Semua itu akan terjadi di hadapan matamu pada hari yang sama. Tetapi pada waktu itu, aku akan melepaskan engkau. Demikianlah firman Tuhan. Engkau tidak akan diserahkan ke dalam tangan orang yang kau takuti. Aku pasti menyelamatkan engkau, dan engkau tidak akan tewas oleh pedang. Nyawamu akan seperti barang jarahan bagi dirimu sendiri, karena engkau percaya kepadaku. Demikianlah firman Tuhan. Yeremia bab 40. Firman daripada Tuhan turun kepada Yeremia setelah Nebuzaradan, kepala pasukan pengawal, melepaskan dia dari Rama. Dia diambil dalam keadaan terikat rantai di tengah-tengah semua orang buangan dari Yerusalem dan Yehuda yang dibuang ke Babel. Kepala pasukan pengawal itu mengambil Yeremia dan berkata kepadanya, Tuhan, Allahmu telah mengancamkan malapetaka ini terhadap tempat ini. Sekarang Tuhan telah melaksanakannya dan bertindak selaras dengan firman-Nya. Karena kamu telah berdosa terhadap Tuhan dan tidak mahu mematuhinya, maka hal ini terjadi kepada kamu. Sekarang lihatlah, hari ini aku melepaskan engkau daripada rantai di tanganmu. Jika menurutmu baik untuk pergi ke Babel bersamaku, marilah. Aku akan mengurus engkau. Tetapi jika menurutmu tidak baik untuk pergi bersama-samaku ke Babel, tinggallah. Lihat, seluruh negeri ini terbuka bagimu. Pergilah ke tempat yang baik dan tepat menurutmu. Sebelum Yeremia berbalik, dia menambahkan, Pulanglah kepada Gedalia, anak Ahikam, anak Safan, yang diangkat Raja Babel menjadi pembesar atas kota-kota Yehuda. Tinggallah bersama-samanya di tengah-tengah rakyat, atau pergilah ke tempat mana-mana pun yang tepat menurutmu. Kemudian kepala pasukan pengawal memberinya bekal makanan dan suatu pemberian, lalu melepaskan dia pergi. Maka Yeremia pergi menghadap Gedalia anak Ahikam di Mizpah, dan tinggal bersama-samanya di tengah-tengah saki-baki rakyat di negeri itu. Setelah semua panglima pasukan yang masih berada di padang, beserta dengan anak buah mereka, mendengar bahwa Raja Babel telah mengangkat Gedalia anak Ahikam menjadi pembesar atas negeri itu, dan menyerahkan kepadanya pengawasan lelaki, perempuan, serta anak-anak, yaitu sebahagian orang termiskin di negeri itu yang tidak dibuang ke Babel. Maka datanglah mereka menghadap Gedalia di Mizpah. Mereka ialah Ismail, anak Netania Yohanan, dan Yonatan, anak-anak Karya Seraya, anak Tanhumet, anak-anak Efai, orang Netofa Yezania, anak seorang Maaka, berserta anak-anak buah mereka. Gedalia anak Ahikam, anak Safan bersumpah kepada mereka, dan anak-anak buah mereka, katanya, Janganlah takut kepada orang Kasdim. Tinggallah di negeri ini dan berkhidmatlah kepada Raja Babel, maka keadaan hidupmu akan menjadi baik. Mengenai aku, sesungguhnya aku akan tinggal di Mizpah untuk mewakili kamu di hadapan orang Kasdim yang akan datang kepada kita. Tetapi kamu, kumpulkanlah air anggur, buah-buahan musim panas dan minyak. Simpanlah di dalam wadahmu dan tinggallah di kota-kota yang telah kamu duduki. Semua orang Israel yang tinggal di Moab, di antara Bani Amon, di Edom, dan di semua negeri lain pun mendengar bahwa Raja Babel telah membiarkan tinggal saki-baki orang Yehuda dan mengangkat Gedalia anak Ahikam, anak Safan, sebagai pembesar mereka. Maka kembalilah semua orang Israel itu dari segala tempat kemana mereka telah terhalau.
lalu masuk ke tanah Yehuda menghadap Gedalia di Mizpah. Mereka mengumpulkan banyak sekali air anggur dan buah-buahan musim panas. Pada suatu kali, Yohanan anak Karea dan semua panglima pasukan yang masih berada di padang datang menghadap Gedalia di Mizpah. Mereka berkata kepadanya, "Tahukah Tuan bahwa Baalis Raja Bani Amun telah menyuruh Ismail anak Netania untuk membunuh Tuan?" Tetapi Gedalia anak Ahikam tidak mempercayai mereka. Kemudian Yohanan anak Karea berbicara secara diam-diam kepada Gedalia di Mizpah, katanya, "Izinkanlah aku pergi membunuh Ismail anak Netania. Tiada seorang pun akan tahu mengapa dia harus membunuh Tuan, sehingga semua orang Israel yang telah berkumpul di sekeliling Tuan harus tercerai-berai lagi, dan saki-baki orang Yahuda binasa." Tetapi kata Gedalia anak Ahikam kepada Yohanan anak Karea, "Jangan lakukan hal itu, kerana yang kau katakan tentang Ismail itu bohong." Mazmur bab 74. Ya Allah, mengapakah Engkau menyingkirkan kami untuk selama-lamanya? Mengapakah kemurkaan-Mu berasap terhadap domba di padang-Mu? Ingatlah jemaah-Mu yang telah Kau beli dahulu, suku warisan-Mu yang telah Kau tebus, Bukit Sion ini yang telah Kau diami. Angkatlah kakimu kepada malapetaka yang berterusan. Musuh telah merosakkan segala-galanya di tempat suci. Musuhmu mengganas di tempat perhimpunanmu. Mereka mengibarkan panji-panji sebagai tanda. Mereka kelihatan seperti orang yang mengangkat kapak di celah pohon-pohon redang. Dan sekarang mereka meruntuhkan ukirannya dengan kapak dan tukul. Mereka telah membakar tempat sucimu. Mereka telah mencemarkan tempat kediaman namamu ke bumi. Mereka berkata dalam hati, "Mari kita musnahkan semuanya." Mereka telah membakar semua tempat perhimpunan Allah di tanah ini. Kami tidak melihat tanda-tanda kami. Tidak ada lagi nabi, dan tiada siapa antara kami yang tahu berapa lama. Ya Allah, berapa lamakah seteru akan mencela? Adakah musuh akan mengkufuri namamu selama-lamanya? Mengapakah engkau menarik balik tanganmu? Ya, tangan kananmu. Keluarkanlah tanganmu dari dadamu dan musnahkan mereka. Kerana Allah ialah Rajaku dari dahulu, menjalankan penyelamatan di tengah-tengah bumi. Engkau telah membelah laut dengan kekuatanmu. Engkau telah meremukkan kepala ular-ular laut di perairan. Engkau telah meremukkan kepala-kepala Lewiatan dan memberikan sebagai makanan kepada orang yang tinggal di gurun. Engkau telah membukakan pancuran dan banjir. Engkau telah mengeringkan sungai-sungai besar. Siang milikmu, malam juga milikmu. Engkau telah menyediakan cahaya dan matahari. Engkau telah meletakkan semua sempadan bumi. Engkau telah menjadikan musim panas dan musim dingin. Ingatlah ini, bahwa musuh telah mencela, ya Tuhan, dan kaum yang bodoh telah mengkufuri namamu. Janganlah serahkan nyawa merpatimu kepada binatang ganas. Janganlah lupakan kehidupan makhlukmu yang miskin selama-lamanya. Fikirkanlah perjanjian, kerana tempat-tempat gelap di bumi penuh dengan sarang kekejaman. Janganlah biarkan orang yang tertindas pulang menanggung malu. Biarlah orang yang miskin dan sesak memuji namamu. Bangkitlah ya Allah, tegakkanlah perjuanganmu sendiri. Ingatlah betapa orang bodoh mencelamu setiap hari. Janganlah lupakan suara musuhmu, hiruk-pikuk mereka, yang bangkit menentangmu semakin bertambah. Mazmur bab 79. Ya Allah, bangsa-bangsa telah merampas warisan pusakamu. Bait sucimu telah dicemari oleh mereka. Mereka telah meruntuhkan Yerusalem. Mayat hamba-hambamu telah diberi mereka sebagai makanan burung angkasa. Tubuh umatmu yang warak dijadikan habuan binatang di bumi.
Darah mereka telah ditumpahkan seperti air sekitar Yerusalem, dan tiada siapa yang mengebumikan mereka. Kami telah menjadi bahan celaan negeri-negeri jiran, sasaran bagi cemuhan dan ejekan mereka yang di sekeliling kami. Berapa lama ya Tuhan? Akan murkakah Engkau selama-lamanya? Akan terus menyalakah rasa cemburu-Mu seperti api? Curahkanlah kemarahan-Mu ke atas bangsa-bangsa yang tidak mengenal-Mu, dan kerajaan-kerajaan yang tidak menyeru nama-Mu, kerana mereka telah menelan Yakub dan meranapkan tempat kediamannya. Janganlah ingat akan dosa kami yang silam. Segeralah limpahkan belas kasihan-Mu ke atas kami, kerana kami telah dijatuhkan sama sekali. Tolonglah kami, ya Allah penyelamat kami. Demi kemuliaan nama-Mu, lepaskan kami serta berilah kami peluang menebus dosa kami demi nama-Mu. Mengapa bangsa-bangsa harus berkata, "Di mana Allah Tuhan mereka?" Biarlah bangsa-bangsa sekeliling kami mengetahui pembelaan darah hamba-hamba-Mu yang telah ditumpahkan. Biarkan rintihan orang tawanan sampai ke hadirat-Mu. Dengan kebesaran kuasa-Mu, peliharalah mereka yang dihukum mati. Dan balaskan 7 kali ganda kepada bangsa-bangsa, jiran kami yang telah mencela-Mu, ya Tuhan. Oleh itu, kami, umat-Mu dan kawanan domba-Mu, akan bersyukur kepada-Mu selama-lamanya. Kami akan memuji-Mu turun-temurun.